Assalamualaikum and hi guys. Okay, untuk vlog kali ni, I nak share dengan korang pengalaman misteri atau pengalaman seram yang I dengan my family alami sendiri beberapa tahun yang lepas. Terpulang nak percaya atau tak, tapi benda ni berlaku and benda ni memang betul-betul terjadi di depan mata I. I akan bahagikan cerita I ni kepada 4 bahagian. First, pocong. Yang kedua, cerita hantu hotel. Yang ketiga, hantu budak-budak. Dan yang keempat, bunyian. Kita ambil mood jap. Are you ready guys? Okay, jom kita start dengan cerita pertama, iaitu pocong. Macam mana lah I nak buat vlog ni menakutkan kalau I selalu gelak kan? Okay, kita ambil mood. Okay, jom kita start. Cerita pocong ni I alami masa I belajar dekat salah sebuah universiti dekat Melaka. Selepas minggu orientasi, student semua dah dapat bilik semua kan, and I ditempatkan dekat satu blok ni. Blok ni sangat-sangat famous, and kebetulan blok ni famous dengan P tu. Blok I ni dikatakan paling kuat lah, sebabnya dia terletak berhampiran dengan tasik. Tasik tu dikatakan haunted. Nak dijadikan cerita, suatu hari tu I nak basuh baju, tapi I tak nak basuh dekat toilet yang bersebelahan dengan dom I, sebab kat situ toilet dia kecil and space dia agak limited. Jadi I pergilah basuh baju dekat wing lagi satu. Level sama, cuma wing berbeza. Dekat situ toilet dia besar and memang ada tempat yang dedicated untuk basuh baju semua. Lebih selesa and taklah macam tak perlu nak berhimpit dengan ramai orang kan. I sebelum ni memang seorang yang berani. I memang seorang yang berani. I tak pernah jumpa benda-benda macam ni. So, I tak ada perasaan takut. For me, benda ni macam normal. And I macam tak percaya sangat sebab I tak pernah jumpa. Not until that night. So, malam tu, I basuh baju macam biasa. Tapi, I basuh dalam pukul 10.30 macam tu. Tengah-tengah I basuh tu, tiba-tiba I dengar bunyi. I tegur lah kat I macam, siapa tu? Lepas tu tiba-tiba diam. Bunyi tu hilang. Bunyi tu sekejap je. Dia macam, masa I tengah basuh tu, dia bunyi tau. And then bila I tegur tu dia senyap. And after I tegur tu memang tak ada langsung lah bunyi tu. I macam okay, tak apalah, maybe kucing ke apa, sebab kadang-kadang ada je kucing yang berlega dekat area college kan. Lepas tu I sambung basuh. I dah settle basuh semua tu. Dalam pukul 11 lebih kot I nak jemur baju. I pun pergilah jemur kat belakang. I pergi seseorang ni I jemur baju. Kebetulan tempat jemur baju tu berhadapan dengan tempat bas-bas parking. Jadi taklah takut sangat nak jemur baju. Boleh nampak bas daripada tempat jemur baju. Baik ada macam pokok-pokok tau yang memisahkan kawasan tu lah. Masa I tengah jemur-jemur baju tu, tiba-tiba I terperasan dekat satu pokok ni yang betul-betul menghadap I. Okay, I perasan macam ada bayang yang lalu lepas tu tak ada. Lalu besar, dia macam mancak-cak. I rasa dia macam bayang putih. I tak nampak form dia yang betul, I tak nampak shape dia yang betul, tapi I rasa dia macam colour putih. Bila I tengok, bila I pandang je kat pokok tu, tak ada. Dia macam masuk balik kat belakang pokok tu. Lepas tu bila I jemur balik, macam ada balik. Bila I tengok je tak ada. Setiap kali I tengok, dia akan tak ada. So apa yang I buat, I stop jemur baju and then I intai-intai lah kan. Macam usah tengok, tapi tak ada apa-apa pun. So I dah rasa tak sedap hati. Tiba-tiba je bulu roma I meremang. Tak pernah bulu roma I nak meremang macam tu, sekali tiba-tiba meremang. So I masuk dom I panggil my friend, one of my dormmate lah untuk teman I. So dia pun teman I. Okay, dah set-set jemur baju semua tu, I pun masuklah dalam dom I. I macam dah nak tidur lah kan. But ada kawan I daripada katil lain datang berbual kat tepi ni. Selalunya kalau nak tidur, I akan make sure I letak Quran kecil dekat sebelah bantal I. But waktu tu kawan I kan melepak semua. So I takut nanti kaki dia orang terkena Quran ke apa ke kan. I alihkan Quran tu letaklah dekat almari. Almari tu sebelah je dengan katil I. So katalah ni katil, ni almari. I ambil Quran tu letak kat atas almari tu. But disebabkan I macam terlalu penat basuh baju semua, I dah terlupa pasal Quran tu. Malam tu I macam dengar kawan I berbual jap, pasal I terus terlena. That's when benda tu datang. I tak tahu macam mana nak explain dengan korang, tapi the moment benda tu datang, I dah tak boleh bercakap. Suara I tak keluar. Bila I bercakap tu, dia just jadi macam macam tu je. Suara ke apa ke memang tak keluar. Waktu tu I tidur macam ni tau. I tak tidur mengiring, I tidur terlentang. Tiba-tiba ada seorang perempuan ni datang. Dia pakai serba hitam. Muka dia je yang I nampak. Tapi muka dia tu muka yang I tak pernah jumpa and tak familiar, and I tak tahu siapa pun dia tu. Tapi muka dia tu, wajah dia, riak dia tu penuh kemarahan. Datang duduk tepi katil I kan. Lepas tu dia cakap kat I, kau nak tengok ke tak? Tak tahu lah, maybe korang rasa benda macam cerita tipu, tapi ni betul-betul terjadi. 2 kali dia cakap benda sama, kau nak tengok ke tak? And then I macam dalam hati I jawab lah, sebab I tak boleh cakap kan, suara I tak keluar. So I cakap lah,
kau ni siapa, apa ni kan. Lepas tu dia cakap lagi, kau nak tengok ke tak? And tiba-tiba pak, dia datang depan muka I dalam form yang berbeza, iaitu dalam form pocong. Macam muka pocong depan muka you, macam ni. Tapi taklah lama, dia macam pap, macam 2-3 saat macam tu kat depan ni. Lepas tu terus dia hilang. Bila dia hilang tu je, I nak bangun, I tak boleh sebab I tengok dia dah terlentang duduk kat atas I. Dia baring terlentang atas I, and berat dia sangat-sangat berat. I rasa berat dia bersamaan dengan berat kayu balak sebab dia sangat-sangat besar, sangat-sangat panjang. Tapi waktu tu bila I macam tengok kiri kanan, kawan-kawan I semua tak ada. Yang ada cuma I dengan dia je. Muka dia hitam, all black. Dia bukan macam pocong yang korang tengok dalam movie tu. It's totally different. Dia lagi takut in real life tau. Dia ada macam mata punya shape ni kan, tapi tak ada mata dalam tu, hitam. Hidung dia, batang hidung tak ada, tapi dia ada lubang hidung 2 yang macam ni hitam. Mulut I tak ingat lah dalam. Itulah shape dia, form dia macam tu. And memang menakutkan. Muka dia hangit, dia hitam hangit sebenarnya. Sejak dia datang tu je, suara I memang tak keluar. So I baca macam-macam ayat lah. I tak ingat lah apa I baca sebab I macam terlalu takut waktu tu kan. Lepas tu, I masa tu rasa macam, aku ni dah nak mati ke ni? Macam mana aku nak bangun ni semua? Sebab I tak boleh nak bangun, nak bernafas pun susah. Nasib baiklah kawan I yang tengah berbual ni, tiba-tiba dia terlanggar I. Maybe macam gelak ketawa ke apa, pap, terlanggar I. So, dia terlanggar tu je, terus I boleh bangun. And waktu I bangun tu, terus I macam macam tu tahu, macam tak cukup nafas. And then, diorang ni tanyalah I, kenapa, apa jadi? I diam je sebab I macam tak nak cakap. Plus I pernah dengar orang tu cakap lah, bila dah jadi benda tu ke, ataupun you ada rasa kehadiran ke apa, you jangan tegur, you buat bodoh je kan. So I cakap kat kawan I, tak ada apa-apa, ngigau je. Lepas tu I terus ambil Quran kat tepi, I letak tepi bantal, and then I tidur mengiring. Itulah first experience I nampak pocong depan mata, betul-betul depan macam ni. Depan yang ni muka I, pocong kat sini. Bila I tengok dekat movie kan, orang buat cerita pocong, hantu dia lek-lek je. No. In real life, dia memang menakutkan. Untuk nak cerita ni, dia berlaku dekat tempat yang sama. Dom tu dah diasingkan dan dijadikan bilik sebab ada orang komplain, tak acil lah budak-budak ni duduk dom, ada aircon semua. So aircon dah di-remove, dom tu 100% dah ditukar jadi bilik. Satu bilik ada 2 orang. I duduk dengan roommate I ni, nama dia Kak Pah. Dia suka tidur sambil buka tingkap bilik tau. Kan tingkap slide kan, tingkap semua dia tak tukar lagi lah, dia just letak macam divider untuk setiap bilik dengan pintu. So dia suka tidur sambil buka tingkap. Nasib baiklah dia buka tingkap belah dia, I tidur belah sini, dia tidur belah sini. So tingkap belah I ni memang tutup rapat sekali dengan langsir, semua tutup. But dia punya part ni dia buka, langsir pun dia kasih buka macam tu, berangin. Katanya nak bagi angin masuk lah, tapi dia lalu. Masa tu pukul 2-3 pagi macam tu, I tak boleh tidur. I dah ada perasaan yang macam rasa tak best ni, rasa something wrong ni, mesti ada benda yang aneh nak berlaku sekejap lagi ni. Tiba-tiba I nampak macam ada bayang budak, macam budak tengah main kejar-kejar. Tapi sebab budak kan pendek, budak kecil kan, daripada tingkap tu you just nampak kepala dia je sebab dia orang pendek kan. So sambil dia lari tu I dengar dia gelak macam ni, macam tu. Bukan 1 gelak, 3 gelak. Okay, and then macam tak apalah, anak warden yang jaga kot. Tapi I terfikir warden I tu anak dia still baby. So anak siapa? Nak kata warden sebelah anak dia budak lagi tak silap I. Lepas tu masa tu pukul 2-3 pagi macam tu. So takkanlah diorang kasih anak dia keluar main lari lewat malam macam tu kan. Tanpa berlengah tu I terus keluar, I lari dekat bilik Rina, I tidur lah sekata dengan dia. Sebab I terlalu takut. The next day tu, and hari-hari selepas tu, I ada tanya kawan-kawan I ni, ada tak anak mana-mana warden yang umur sekian-sekian semua. Betul dia kan tak ada, sebab memang tak ada. And sampai sekarang I tak tahu budak mana yang I nampak tu, anak siapa yang I nampak tu, and kenapa dia main lari tengah malam macam tu. Yang I ingat, dia macam 3 orang sebab I nampak 3 hitam, 3 kepala hitam. Bila ingat balik seram. I tak tahu macam mana I boleh tempuh benda macam tu. Seram. Cerita seterusnya, cerita ni berlaku last year, bulan April. Masa tu I pergi outstation dekat Perlis. Okay, I duduk dekat salah sebuah hotel yang famous kat Perlis. Kalau I sebut je nama hotel ni, mesti semua orang tahu. Hotel ni sangat popular. Kita orang gerak macam dalam pukul 12 tengah dah pukul 1. So petang dalam pukul 5 macam tu dah sampai dekat hotel tu. Actually bilik yang I duduk tu, yang I check in pada hari tu, ialah bilik yang last minute I add on. Sebab I ada macam kerja yang I kena settle awal untuk event tu. So I kena pergi kat Perlis tu sehari
hari awal lah. That's why I akan duduk bilik tu untuk hari tu, and esok tu I kena check in dekat bilik lain pula. First, okay, ambil kunci dekat kaunter, okay, dah settle. Okay, dah sampai kat depan pintu bilik ni. Okay, masa tu tak ada rasa apa-apa lagi, rasa normal macam nak check in bilik biasa. Buka je pintu, pop, you rasa one aura yang macam bahang-bahang, panas-panas, yang dark. Bilik tu dah memang sedia gelap pun sebab tak buka lampu. So bila ada aura yang macam tu, dia menambahkan lagi rasa macam tak best bilik tu tau. Kita orang check lah, I buka lah almari, fridge, nak tengok semua benda kan, complete ke tak, okey ke tak. And apa yang kita orang perasan, bilik tu aircon dia memang problem, tak sejuk-sejuk. Daripada petang I buka pergi makan semua, bila I balik bilik tu tetap tak sejuk, tetap macam tu juga. So kita macam tak apalah, sehari je kat bilik ni. Kebetulan husband I cuti, so I bawa husband I sekali, teman I outstation. Husband I dah penat dah ni, dia pun dah lentuk, dah lena, dah dengkur semua. I tak tidur lagi. Okay, masa tu I dengar online. Lepas tu I dengar macam ada suara orang, but I rasa benda tu normal sebab could be orang bilik sebelah. So I macam tak takut sangat lah. Okay lah, ada lagi orang tak tidur, I cakap macam tu. Tiba-tiba dengar online tu bunyi pipe air tau. Pipe air ada orang buka. Tiba-tiba pipe air bunyi macam ada orang buka. Saya macam ni lain macam je ni kan. I buat bodoh je. I macam tak apalah, ni duduk kat hotel ni, bil air hotel yang bayar lah, taklah nak buka sampai esok pun. I fikir macam tu lah kan. Sebab I macam palas lah nak pergi tutup. Saat ni kan tutup, ada benda pelik ke apa kan, ada makhluk aneh ke. I buat bodoh je kan. Dan main telefon, tiba-tiba I perasan tau, ada benda tinggi, colour hitam. Dia tak ada rupa, dia macam lembaga tinggi hitam, tinggi gila, memerhatikan I daripada area almari. Macam ni katil, ni almari, dia mematikan I dan jauh macam usah je I macam tu. Bila I pandang je, bila ekor mata I gerak je, dia hilang. Lepas tu bila I tak pandang, I pandang kat telefon, dia ada tau. Lepas tu I kejut laki I dia tidur memandang belah sana, I belah sini. Tu I kejut laki I cakap, Nyam, I tak boleh tidur ni, Nyam bangun, I tak boleh tidur ni. Lepas tu laki I dia pusing. Masa dia pusing tu kat I nampak laki I pandang belah sana tau. Lepas tu dia macam pada pandang, you okay ke? Dia tanya macam tu kat I. Saya macam, okay, boleh tak you tidur peluk I? Takut ni I tak boleh tidur. I perasan masa tu dia macam berdebar, and dia pun susah nak tidur. I pun letak telefon tepi. Lepas tu I paksa diri I tidur. Masa tidur tu kan, I buka mata sikit kan, I nampak benda tu memang dekat situ. Dia memang berdiri je, dia tengok je kita orang tidur dari jauh tau. I masa tu kan dah baca macam-macam. I baca ayat kursi, segala ayat I baca, segala doa lah I baca semua kan. Lepas tu sampailah I tertidur. So esoknya bangun lepas breakfast tu, I beritahu husband I lah, Yang semalam I rasa nampak hantu lah. You nampak hantu macam mana? Dia tanya macam tu. Pasal I cakap lah, I nampak lembaga hitam tinggi. I tak nampak dia punya rupa macam mana, tapi dia hitam tinggi. Lepas tu lelaki I cakap, itu tak semalam yang masa I macam terkejut tu, sebenarnya I nampak benda yang sama lah. So I was like, so maksudnya betul lah. Maksudnya husband I pun nampak, I pun nampak. So benda tu bukan I seorang je nampak. Kali ni memang betul-betul I nampak, dia pun nampak benda yang sama. Yang kelakar tu, lelaki I pun pergilah check out, and dia beritahu budak hotel lah, pekerja hotel tu. So bila dia nak masuk, nak ambil barang, dia suruh pekerja hotel tu teman dia. Pekerja hotel tu dia takut nak masuk. Dia tunggu je kat depan tu. Dia tak ada pun macam nak tertolong, tak ada. Dia tunggu je sebab I rasa dia takut, and maybe dia tahu kot tempat tu berhantu. Bila I balik, I google balik hotel tu, and yes, ada orang cerita dia mengalami beberapa gangguan misteri dekat situ. Tapi gangguan dia tak sama dengan I, but still ada gangguan. So maksudnya hotel tu maybe betul-betul haunted. Seterusnya ni cerita terakhir kita. Dah nak habis dah cerita ni, last cerita. Kebetulan baru-baru ni kan viral pasal bunian semua kan. So bila bercakap pasal bunian ni, I teringat balik cerita yang dialami oleh mak I ni lah. Okay, ceritanya bermula masa tu kita orang duduk dekat Kelantan. Sebab bapak I kerja polis kan, selalu pindah. And kita orang kan, I cerita I pernah duduk kat Kelantan kan. So kita orang duduk kat Kelantan. So kita orang nak pergi ke Kuala Lumpur, nak pergi ke rumah kakak I. Jadi kita orang bergerak dalam pukul 3 pagi macam tu. Sebab bapak I dia suka drive pukul 3 pagi tau. Dia akan tidur awal, and dia berjaga pukul 3 pagi dia akan gerak. So 3 pagi tu kita dah bertolak lah, dah bergerak untuk pergi ke Kuala Lumpur. So sampailah dekat area Go Musang waktu tu. Lepas tu since masa tu dah pukul 5.30, nak dekat subuh. Jadi bapak I cakap, okay, tak apalah, kita stop dululah, kita tunggu subuh. Bapak I parking dekat kapak lah, kat tempat pergi kereta. Tapi kat kawasan tu gelap gelap gila. Lampu jalan tu pun ada macam seketul dua, tu pun dekat jauh-jauh punya area.
Yang cerahnya, yang menyebabkan nampak cerah sebab ada lampu daripada masjid. Mak I kebetulan waktu tu dia tak boleh solat, jadi semua orang pergi masjid kecuali dia, plus my sister pinjam slipper dia sebab my sister lupa nak bawa slipper dia pakai kasut. Okay, dia pinjam slipper, mak I pun tak dapatlah turun. So mak I pun memang malas nak turun. Mak I cakap, okay, tak apalah, mak nak lepak dalam kereta ni je lah, tunggu korang. Okay, so kita orang turun lah semayang semua. And then masa sebelum azan tu kan, tengah dia duduk-duduk dalam kereta, mak I kata dia nampak ada sekumpulan budak-budak tengah bermain. Tapi dia tak main permainan yang moden tau. Dia main permainan dulu yang macam main ayam dengan nitik tu, yang you letak tangan macam ni kan, and then ada orang lalu belakang yang depan, you ada main permainan macam tu. And dia ada main permainan lain juga macam buat bulatan semua. And ada orang dewasa, ada 2-3 orang dewasa yang macam tengah memerhatikan budak-budak tu. Tapi yang mak I perasan, pakaian dia tu macam berbeza. Dia macam orang zaman dulu, pakaian dia macam lain. Mak I macam tak fikir apa-apa lah kan. Mak I macam, oh bagusnya orang ni, anak dia main and anak dia behave je lah kan, elok je main, semua tak ada gegaduh. So tiba azan, so mak I macam teralihkan pandangan dia sekejap je daripada budak-budak tu. Dia pandanglah masjid. Biasalah kita bila ada bunyi, kita akan pandang kat tempat yang dari mana bunyi tu datang kan. Okay, so mak I pandang balik kat situ, dah tak ada. Memang hilang macam tu je, macam hilang terus. Bunyi pun dah tak ada, suara pun dah tak ada orang pun. Mak I cakap masa budak tu tengah main-main, dia sebenarnya nak turun tau. Dia sebenarnya nak turun, nak tanya dari mana ni. Mak I macam friendly kat I kan. So dia nak tanya semua, tapi disebabkan adik I pakai slipper mak I, so dia tak dapat dah nak turun. Lepas kita orang dah siap semayang tu, I masuk, bapak I masuk semua, mak I cakap, bang, ada budak-budak lah dengan mak-mak main kat situ, elok pula main, tak bergaduh semua pun kat tepi tu. Tu bapak I tanya dia, kat mana kat tepi tu? Awak ni biar betul, bapak I cakap. Kat tepi tu mana ada apa-apa, itu tu mana ada apa, hutan lah tu, macam dia macam gaung tau. Hutan lah kat situ, tak ada apa pun. Lepas tu mak I cakap, ya ke? Tapi saya nampak budak-budak tu main kat situ. Lepas tu kita orang lalu lah kan. Bila lalu dia tengok, memang nampak tak ada apa. Tu macam lereng bukit, tapi tak ada apa pun. Memang tak ada tanah, tak ada apa. Memang I tak tahu apa yang mak I nampak sebenarnya waktu tu. Ada jugalah I tertanya orang yang I jumpa, orang yang ada ilmu semua kan, ustaz ke apa, I tanya, dia orang cakap ada kemungkinan benda tu ialah bunyi angin. Itulah dia cerita misteri I. Kalau korang ada apa-apa pengalaman misteri yang korang nak share, korang boleh komen dekat bawah ni. Maybe korang baru alami benda tu semalam ke, baru alami tadi ke, and tak tahu nak share kat mana. Okay, korang boleh share dekat sini. So I harap korang semua terhibur dengan cerita I. Mana yang korang dapat ambil sebagai pengajaran tu, bolehlah korang jadikan pengajaran. Contohnya, tak payahlah nak cuci baju tengah malam seseorang kan. Tunggu je lah esok, cuci je lah esok. Those yang tak subscribe lagi tu, jangan lupa untuk subscribe. And if you like this video, don't forget to give this video a thumbs up. So yes, jangan biarkan diri anda diselubungi misteri. Okay, thank you so much everyone. Have a good day, take care, bye-bye. Thank you for watching guys. Don't forget to subscribe for more videos and don't forget to follow me on Instagram aishamohd89. Thank you. Bye bye.